السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإسان الى يوم الدين أما بعد. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, rahimani wa rahimakumullah. Malam ni insya-Allah dengan izin rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, inayah dari Allah, hidayah dan taufik dari Allah, kita akan membuat sesi ulang kaji surah yang ke 25 di dalam Al-Quranul Karim mengikut susunan surah-surah di dalam Al-Quran iaitu surah yang berada selepas daripada surah an-nur iaitu surah al-furqan surah al-furqan apa itu al-furqan al-furqan pada surah ini ia merujuk kepada al-quranul karim ataupun ia merujuk kepada salah satu nama bagi Al-Quranul Karim yang mana Al-Quranul Karim ini kadang-kadang ia dipanggil dengan istilah Al-Furqan. Okay, tapi dekat nama surah ni memang dalam surah ini memang menyebut tentang Al-Quranul Karim. Kenapa? Kerana ada ayat lain, Allah guna Al-Furqan, ia juga merujuk kepada kitab selain Al-Quran. Jadi tuan-tuan kena ambil maklum ya. Tidak semua kalimah Al-Furqan, ia merujuk kepada Al-Quran. Kena tengok konteks ayat Al-Furqan itu berada dalam ayat yang mana kerana kadang-kadang al-Furqan boleh merujuk kepada kitab Taurat. Nah, jadi jangan kita anggap jumpa saja kalimah al-Furqan terus kita anggap dia adalah dimasukkan adalah al-Quranul Karim. Tetapi dekat surah al-Furqan ni, surah yang ke-25 ini ia memang merujuk kepada al-Quran. Okey. Uh, apa makna Al-Furqan? Al-Furqan adalah membawa maksud pembeza, pemisah di antara sesuatu yang benar dengan sesuatu yang batil. Maka dalam hidup ini ada yang hak, ada yang batil. Jadi yang akan mengasingkan, memisahkan, membezakan yang ini benar, yang ini batil. Okey, yang ini syirik, yang ini yang ini adalah tauhid, yang ini adalah syirik. Salah satunya adalah Al-Quranun Karim. Jadi Al-Quran ia dinamakan sebagai Al-Furqan. Okey, kalau kita cari dalam Al-Quran setakat yang saya jumpa dapatan berdasarkan kepada apa yang ditulis oleh para ulama dalam dalam al-Quran ada tujuh kali diulang kalimah al-furqan ada tujuh kali diulang kalimah al-furqan okey tujuh kali itu lima daripada tujuh itu ia dikaitkan dengan uh, dikaitkan dengan uh, kitab iaitu al-Quran dan dia dikaitkan uh, dia dikaitkan dengan kerasulan dan juga tentang al-Quranul Karim. Uh, lima. Tetapi dua selain daripada tujuh itu ia dikaitkan dengan hari dikaitkan dengan hari dia bukan merujuk kepada al-Quran. Okay, ada tujuh tempat. Okey, tujuh tempat itu dalam surah apa? tuan, -tuan buat tuan -tuan buat catatan. Okey, tempat yang pertama kita akan jumpa kalimah al-Furqan kita akan jumpa pada surah Al-Baqarah ayat nombor 53. Ah dalam surah Al-Baqarah ayat nombor 53 ayat dalam ayat 53 tu perkataan furqan dia mem, dia merujuk bukan merujuk kepada Quran tapi merujuk kepada kitab Taurat. Allah bagi kepada Musa juga al-Furqan. Jadi al-Quran ni juga fungsinya sebagai al-Furqan, Taurat pun sebagai al-Furqan. Jadi ayat 53 surah Al-Baqarah adalah merujuk kepada kitab Taurat sebagai al-Furqan. Okey, tempat yang kedua perkataan al-Furqan kita jumpa dekat ayat 185 ayat tentang bulan Ramadan yang Allah turunkan Al-Quranul Karim. Uh, tetapi dekat ayat itu ia bukan merujuk kepada Quran tapi dia merujuk kepada dia merujuk kepada Quran lah tapi fungsi kepada Al-Quran itulah. Uh, ayat 185 Al-Baqarah. Okey tempat yang ketiga kalau kita nak cari kalimah Al-Furqan, kita akan jumpa dekat dalam surah Al-Anbiya. Surah Al-Anbiya ayat nombor 48. Ia merujuk kepada kitab Taurat pun Allah sebut dia sebagai Al-Furqan. Okay. Tempat keempat kalimah Al-Furqan, kita akan temukan dalam ayat pertama surah Al-Furqan ini. Jadi surah Al-Furqan diambil perkataan al-furqan itu diambil pada ayat yang pertama di dalam surah al-furqan. Okey, manakala selebihnya kalau nak cari perkalimat al-furqan yang lain, kita boleh tengok dalam surah al-anfal Allah ada ulang dua kali perkataan al-furqan al-furqan dalam surah al-anfal ada pada ayat uh, nombor 41. Dengan dua puluh sembilan. Empat puluh satu. Dengan dua puluh sembilan. Okey, jadi dalam Al-Quran kita menemukan Al-Furqan. Allah ulang sebanyak berapa kali? Ada tujuh kali. Okey, jadi sekali Al-Furqan itu kita jumpa dalam surat Al-Furqan ayat yang pertama. Okey, jadi selesai kita bincang tentang apa makna apa pengertian al-furqan dekat surah al-furqan tu ia merujuk kepada al-Quran okey kenapa dengan al-furqan itu al-Quran ini adalah pemisah yang akan memberitahu kepada kita Quranlah yang akan bantu kita untuk tunjukkan mana benar dan mana batil itulah pengertian al-furqan okey justru itu kalau kita dah tahu dah ia tentang Al-Quran, pembeza di antara yang hak dengan yang batin, maka kita terus membincangkan tujuan surah Al-Furqan. Okey, maknanya kita nak buat rumusan dah. Daripada 77 ayat surah Al-Furqan ni, kita pergi kepada membuat rumusan rumusan itu kita lakukan dengan kita melihat maqasad surah tujuan surah al-furqan ya, inilah kaedah cepat untuk faham sesuatu surah di dalam al-Quran fast track kita panggil dengan kaji nama lepas tu kita mengkaji apa kita mengkaji tujuan surah okey tuan-tuan Uh, sekali, sekali lagi saya ulang ke okay. nama bagi al-furqan kita boleh jumpa dekat ayat nombor 1 okey surah al-furqan jadi Allah berfirman tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira sesungguhnya maha berkat Tuhan yang telah menurunkan al-furqan kepada hamba-Nya Ha, jadi al-furqan tu sebagai apa sebagai amaran ancaman peringatan bagi sekalian alam ha rupanya Quran ni bukan untuk manusia saja Tapi juga adalah untuk jin jin pun dia termasuk di bawah istilah al-alamin sekalian alam ha, insyaallah nanti waktu kita sampai surah yang ke-72 surah jin juzuk yang ke-29 insya-Allah nanti kita akan kupas kenapa surah tu namanya jin apa tujuan surah jin tapi kita dapat belajar pada surah yang ke-25 ini al-furqan itu adalah al-Quran yang akan memberikan kepada kita petunjuk mana apa perkara yang benar apa perkara yang batil apa dia tu? Al-Quranul Karim yang akan memberikan petunjuk. Sebab tu ayat pertama menyebutkan Al-Quran ni Allah hantar, Allah beri untuk semua sekalian alam untuk mereka mengambil peringatan. Okey. Apa tujuan surah Al-Furqan? Ini senang je sebenarnya. Okey, tujuan surah Al-Furqan adalah adalah untuk menjelaskan kepada kita bahawa Al-Quran adalah sumber panduan untuk kita membezakan mana yang hak, mana yang batil. Uh, kalau kita sebab dalam hidup kita ada macam-macam perkara. Betul tak? Macam-macam pandangan. Macam-macam ajaran. Macam-macam jadi manusia. Jadi dengan Al-Quran, dalam Surah Al-Furqan ini, Okey, Allah menjelaskan. Okey, kalau nak tahu yang ini, part ini yang benar, orang ini yang benar, perkara ini yang benar, inilah yang betul, inilah yang Allah suka, inilah yang Allah kehendaki, maka Al-Quran lah yang dijadikan sebagai Al-Furqan. Sebab tu dalam Surah Al-Furqan, Allah ada menyebutkan beberapa contoh kebatilan Lepas tu Allah memberikan jawapan. Maknanya dalam surah Al-Furqan ni... Allah ada ber ber mendatangkan beberapa... Uh, perkara yang tidak benar. Lepas tu Allah menjawab perkara yang tak benar tu. Maksudnya ada dakwaan yang salah. Maka Allah membantah dengan jawapan yang benar. Uh, ada. Tapi... Yang itu tuan-tuan kena ikuti uh, modul belajar segmen segmen surah ataupun itu kena belajar sinopsis. Uh, tapi saya sebutkanlah secara ringkasnya okey. Dalam Quran, dalam satu furqan ini, Allah mendatangkan contoh beberapa perkara batil. Uh, beberapa perkara yang batil yang salah Okey yang diperkatakan terhadap al-Quran dan Nabi. Ha, macam saya sebut tadi masa masa zaman Nabi ni uh, berlakunya ada kesyirikan, ada perkara yang benar, ada banyak dakwaan, ada banyak pendapat, ada banyak macam-macam. Jadi mana-mana yang batil tu maka al-Quran akan terangkan. Oh yang ini tak betul ni, yang betulnya begini oh ini salah ni yang betulnya begini. Maka dalam Sutul Furqan, Allah membawa beberapa contoh. Okey, contoh kebatilan apa? Contohnya, ada orang kata Nabi Muhammad reka Al-Quran tu. Maka Al-Quran bantah dakwaan itu. Uh, dalam Sutul Furqan, Allah ada kata, orang kata Quran ini, uh, Nabi Muhammad ini dibantu oleh orang lain. Contoh, maknanya man mereka nak kata, Quran ini bukan wahyu dari Tuhan. Mereka kata, Quran ini Muhammad yang reka, lepas tu ada orang lain tolong dia untuk reka Al-Quran tu. Lepas tu dalam satu furqan juga, mereka cakap benda yang batil, mereka kata Quran ini cerita dongeng orang-orang terdahulu. Lepas tu dalam satu furqan ni mereka tak terima Nabi Muhammad. Mereka kata, Muhammad ni bukan Rasul. Sebab apa? Sebab dia seorang manusia macam mereka. Sebab mereka ingat Rasul ni mesti yang istimewa malaikat ke Tapi kenapa Allah pilih Rasul tu seorang manusia So mereka telah buat satu Tuduhan yang batil Maka Al-Quran jawab okay. Lepas tu Mereka ni Tak boleh terima Nabi Muhammad Sebab Nabi ni Dia tidak ada bukti Yang membuktikan dia seorang Rasul ha, Contohnya Mungkin takde cop mohon ke Takde surat pelantikan ke Uh, mereka tak terima Nabi Muhammad. Uh, mereka ni sebenarnya nak nak bukti kalau Muhammad ni Rasul, mana dia punya pengiring dari kandungan para malaikat. Ha, ha. mereka sampai tahap macam tu, kebatilan mereka. Maka surah Al-Furqan menolak dawaan-dawaan itu. Setiap dawaan yang batil, Al-Quran akan jelaskan. Setiap tuduhan yang yang batil, Al-Quran akan pertahankan. Tuhan akan tolak dia. Tuhan akan bagi hujah. Uh, antara kebatilan lain, mereka tak suka Muhammad ni seorang yang miskin. Sebab bagi mereka tak layak seorang yang miskin, tak ada nama, tak ada pengaruh menjadi seorang Rasul. Al-Quran bantah uh, apa ungkapan seperti itu. Mereka tuduh Nabi Muhammad ni seorang ahli sihir lah. Uh, lepas tu, masa zaman Nabi tu, mereka sampai nak tengok malaikat kalau tak dapat tengok malaikat depan mata mereka tak nak beriman dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar tu tau mereka sampai nak tengok Allah itu depan mata tahu tak mereka punya alasan mereka punya kebatilan sedangkan nabi sallallahu alaihi wasallam pun tak pernah tengok Allah depan mata betul tak jadi macam mana nabi nak macam mana Nabi nak buktikan dia seorang rasul sehingga meminta uh, segala permintaan mereka itu perkara yang batil maka al-Quran membuat bantahan-bantahan-bantahan jadi surah al-Furqan ni adalah surah yang menjadi contoh kepada menunjukkan beberapa perkara batil dan dalam surah al-Furqan ni juga Allah menolak membuat bantahan terhadap semua perkara-perkara batil tu. Ha, sebenarnya perkara batil ada dalam surah-surah lain juga. Ha, bukanlah hanya dalam surah Al-Furqan saja. Ha, tetapi surah Al-Furqan ni menjadi uh, kriteria utama sebab ia membawa nama kepada Al-Quran iaitu Al-Furqan. Jadi selesailah kita bincang tentang tujuan surah Al-Furqan 77 ayat dengan kita berjalan maqasat surah. Okey, apa mehwar ataupun tema surah Al-Furqan lebih kurang sama dengan tujuan surah Al-Furqan ni temanya adalah Furqan bainal haqq wal batil pemisah di antara hak dengan batil jadi tuan-tuan dan puan-puan selamat datang kita ke juzuk yang ke-18 sebab kita dah masuk juzuk 17 dah habis lepas tu kita baru juga masuk juzuk 18 sebab apa sebab surah Al-Furqan ni juga sebahagian ayatnya sudah masuk ke juzuk yang ke-18. Eh, maafkan saya, juzuk 9 lah. Maafkan saya. Uh, separuh daripada, bukan separuh lah, lebih kurang 20 ayat surah Al-Furqan duduk dalam juzuk 18. Selebihnya, maknanya bermula ayat 21 sampai 77, ia berada pada komposisi juzuk yang ke-19. Jadi Alhamdulillah malam ni kita dah masuk juzuk yang ke-19. InsyaAllah tinggal lagi dua surah yang kita akan buat sesi ulang kaji untuk kita selesaikan juzuk 19 iaitu surah Ash-Shu'ara dan juga surah An-Namal, surah Semut. InsyaAllah kita akan sambung perbincangan itu bukan pada malam ini, bukan lepas Isyak, tapi kita sambung esok pagi insyaallah. Ya, esok pagi kita akan mula awal sikit mungkin dalam 7.45 pagi untuk kita bincang ulang kaji surah-surah syu'ara dengan surah semut untuk kita menamatkan juzuk yang ke-19. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi mengikuti sesi ulang kaji pada malam ni sebab isyak sudah masuk. Jadi kita bersiap-siap untuk kita mengerjakan solat isyak. Lepas tu ada banyak urusan yang perlu kita lakukan. Saya ucapkan jazakumullahu khaira kepada tuan-tuan dan puan-puan. So, sebelum saya tangguh ada apa-apa soalan tak? Ada di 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 aplikasi uh, Tak, tak ada ustaz. Di uh, chat tak ada dan dekat FB pun tak ada. Okey. Kalau tak ada alhamdulillah syukur kepada Allah. Baik. Kita jumpa lagi nanti insya-Allah esok pagi kita akan mulakan awal sikit ya 7.40 5 pagi insyaallah aqul quli hadza wa astaghfirullah alazim wa billahi atawfii lakum assalamu alaikum warahmatullahi